Audio Jungle. Seorang jururawat di sebuah hospital swasta yang mahu dikenali sebagai Wahida berkata, jumlah kerugian ditanggung mangsa banjir begitu besar berbanding bantuan kerajaan sekadar RM1.000 yang jauh daripada mencukupi. Perdana Menteri kata bantuan kerajaan sudah mencukupi RM1.000 sahaja. Bayangkan satu rumah dan segala-galanya hanyut. RM1.000 itu kita tak boleh beli apa. Itu pun masih dalam proses, banyak lagi prosedur kena buat. Tekun tak semua orang dapat dan kena bayar balik. Kalau tak bayar, dia akan telefon dan telefon. iCitra duit kita sendiri tak perlu bayar balik. Pinjaman BSN pula, orang yang ada akaun dengan BSN saja boleh buat pinjaman. Tak semua boleh mohon dan belum tentu lulus. Kami mahu iCitra, itu duit kami dan kami tak mahu bayar balik, tegasnya. Beliau berkata mangsa banjir memerlukan iCitra kerana itu adalah wang mereka walaupun ia akan menyebabkan simpanan mereka berkurangan, dan jika membuat pinjaman ada yang tidak mampu membayar balik. Kenapa pula nak miskin, itu duit kami. Miskin tak miskin itu hak kami. Pandai-pandailah kami nak hidup nanti. Sekarang ini kita hanya mahu duit sendiri sebab kita tak mampu nak bayar balik pinjaman.